Zam ni air dah 2 ekor. Ha, mana boleh jadi nak mengambilkan gambar dia je. Beba. Bobot kau. Oh, mai patah rot kau. Acik-acik. Oh, tu dia. Ha, ni kecil Zam. So, lima ni. Tak nampak Zam. Wow! Lip-lip ni lah. Wow. Besar bro. Mana lip-lip? 6. Dah, dah, dah. Nice lah kalau oren lah. Oh. Oh. Ha. Dia Mak Zam. What peace bro? Peace yo. Hai. Nah, dekat satu sepatah dua kata. Satu time to release. Untuk Navin ke? Ada ucapan untuk macam? Nevin, dapat air kan ni Nevin. Okay, bye. Thank you. Oh, give it back, bro.